Hey guys, this is Tanish. Okay, so hari ini aku akan buat satu tutorial yang paling basic untuk beginner dalam Photoshop. So dalam video kali ini kita akan tekankan aspek yang paling simple, paling basic untuk buatkan korang tak takut dengan software Photoshop. Alright, hey guys, okay. So hari ini kita akan belajar macam kita nak gunakan Photoshop dengan lagi simple way, and this is the beginner's guide. Okay. So first of all kita akan buka Photoshop. Okay, kita akan buka dulu. Bagi masa untuk load. Okay, once korang dah sampai ke page like this, korang kena tekan file, new. Okay, benda ni adalah setup document. So ini adalah first step kita. So for this tutorial, okay, korang boleh nampak dekat sini dia ada photos, print, art and illustration, web, mobile, film and video. So sekarang ni kalau kita nak buat YouTube thumbnail, kita akan gunakan film and video. For the mobile, korang boleh memperasan dekat sini ada iPhone X, iPhone 8, Android, iPad dan macam-macam lagi. Web, art and illustration. Okay, dalam tutorial kali ini kita akan gunakan art and illustration sebab benda ni adalah custom template sebenarnya. Tapi kita nak gunakan benda yang original ada. So kita gunakan 1000 by 1000, bermaksud benda adalah satu square. Tapi kita just create. Bila dah keluar macam ni, okay, the second step is kita kena tahu apa function layer panel. Layer panel berada dekat belah kanan dan bawah. Alright, korang boleh nampak sekarang ni yang ada dekat sini adalah background. Alright, so kita ada beberapa shortcut. Sebagai contoh, CTRL-J, CTRL dan J bermaksud kita copy layer tersebut. So korang boleh perasan layer satu dah muncul, dan korang tekan lagi Ctrl-J and dia akan jadi copy, copy dan copy. Bila korang tekan backspace, dia akan delete. Okay, sounds clear? Alright, bila korang tekan Ctrl-G, Ctrl-G adalah grouping. Alright, Ctrl-G adalah grouping. Bila korang dah buat structure layer baru, and then korang tekan Ctrl-G, dia akan groupkan layer satu tu di dalam group G, iaitu group satu tu lah. Okay, now kita akan tengok macam mana kita nak import pictures ke dalam Photoshop. Alright, for the first step, korang just pilih gambar yang korang nak. Korang just click and drag and drop it. Okay, once dia dah masuk ke dalam, korang just boleh tekan alternate untuk kembangkan daripada 4 sudut, dan korang boleh tekan shift untuk freely move gambar tersebut. Okay, and once setup dah settle, alright, kita boleh right click untuk option and details. So korang boleh tekan right click untuk tekan scale, rotate, skew, perspective, distort, wrap, rotate 180 degrees. Saya bagi contoh, alright, dia akan rotate, and korang boleh flip horizontal ataupun vertically. Alright, once done, korang just tekan click. Korang boleh nampak tanda right dekat atas tu. Alright, kalau korang rasa korang nak tukar kepada blur, korang nak tambahkan effect, korang boleh pergi pada filter section and korang boleh start main dengan blur gallery. Alright, blur gallery dia ada fill, blur, iris, tilt, macam-macam lagi. Yang aku suka adalah blur, and korang boleh pergi kepada Gaussian blur. Alright, Gaussian blur korang boleh nampak ini adalah preview dia. Alright, korang boleh kembangkan radius dia kepada banyak mana yang korang nak blur. Alright, korang boleh nampak blur dia automatically dah ada dekat belakang. And korang just hit OK and it's done. Alright, kalau korang nak reapply effect yang korang dah buat tadi, korang just tekan Ctrl F, bermaksud dia akan bagi lebih 2 kali ganda dengan apa yang korang dah buat tadi. Now kita akan tengok macam mana kita nak masukkan teks dalam Photoshop. Alright, korang boleh nampak dekat layer panel dekat bawah belah kanan, korang just tekan create new layer. Alright, korang dah ada layer yang pertama. Korang boleh rename layer tersebut kepada teks kalau korang nak. Alright, just hit enter, and then korang boleh nampak dekat belah kiri, korang boleh nampak horizontal type tool. Korang just tekan sekali dan korang tekan pada picture ataupun artboard yang ada pada tengah. Okay, now ini adalah font yang aku dah letak sebagai default. Korang boleh tukar dekat settings tu nanti, tapi itu nanti. Okay, kita fokus kepada tutorial kali ni. Okay, now aku akan just tekan text. Aku just type text. Okay, now korang boleh nampak text ni dalam kecil. Okay, one bonus tips untuk korang, setiap kali korang dah tekan text ataupun korang import picture ataupun sebagainya, korang boleh pergi dekat belah atas kiri, korang boleh nampak move tool. Pastikan korang selalu tekan move tool. Okay, kenapa perlu tekan? Sebab dia akan memudahkan korang untuk buat kerja sebenarnya. Okay, now kita fokuskan pada text. Korang tekan Ctrl key. Bila korang tekan Ctrl key, dia akan keluarkan satu segmen yang bintik-bintik tu. Alright, korang just tekan shift and korang drag dia untuk jadi besar. Okay, sebenarnya korang tak tekan shift pun tak apa, korang boleh just
drag untuk besarkan teks tersebut. Now korang just click and drag untuk place dekat mana-mana dekat dalam artwork tersebut. Alright, now kita nak tukar color untuk teks ni. Kita pergi pada layer style. Layer style ni pun ada dalam pembelajaran hari ni. Korang boleh nampak ni adalah teks. And layer panel, korang boleh pergi dekat belah kanan sikit, korang double click and dia akan keluar layer style. Okay, layer style ni bermaksud kita akan detailkan apa yang kita nak buat pada teks. Korang boleh nampak ada bevel and emboss. Korang boleh nampak dia automatically dah tukar dekat teks yang ada pada Photoshop kita ni. Alright, korang boleh nampak bevel dia tengah bertukar. Alright, so kita akan tutup dulu bevel buat masa sekarang. Kita akan pergi pada color overlay. Color overlay ni bermaksud color yang ada pada teks. And korang boleh nampak kita boleh tukar color tersebut. And aku lagi prefer warna putih, and then kita hit OK. Alright, done. And korang boleh pergi pada drop shadow. Drop shadow macam biasa. Alright, kita boleh naikkan intensity dia untuk dapatkan shadow dekat belakang. And korang boleh pergi kepada inner shadow ataupun stroke. Stroke is my favorite actually. Korang boleh tekan inner stroke ataupun outside stroke. Okay, ini adalah inside and outside. Okay, ni macam ni. Okay, alright, so sangat simple untuk apply text dalam Photoshop. Okay, now korang yang dah settle korang punya design, korang yang dah edit apa yang korang nak. Now korang nak save document. Okay, korang nak save, korang nak export. Korang pergi pada file. Alright, korang boleh tekan save as. Okay, ini aku terangkan. Kalau korang nampak satu file tu dia dalam .psd, itu bermaksud dia adalah dalam Photoshop document file. Okay, kalau korang nak export, itu berbeza. Korang export apa yang korang dah design kepada PNG ataupun JPEG sendiri. Okay, so aku just prefer korang save dulu. Alright, baru korang export. So dalam video kali ni aku terus export. Korang boleh tekan export as. Okay, kita tunggu proses dia. Alright, korang boleh nampak satu panel dah keluar, panel baru. Alright, and korang boleh nampak dekat belah kanan dia ada file setting format. Format ni korang boleh tukar kepada JPEG, PNG, GIF ataupun SWG. Okay, sekarang ni selalu kita pakai adalah JPEG, so JPG. And quality biar 100%. Okay, korang boleh nampak dekat belah kiri korang boleh nampak dia punya size untuk gambar yang korang nak export. And 137.8 KB, sangat kecil tapi tak apa. And korang just hit export all. Alright, dia akan load. Korang boleh export kat mana, aku just hit desktop. And kita letak just text and tekan save. And then korang dah boleh nampak dah export. So kita punya first image yang kita export daripada Photoshop.